Assalamualaikum. Bersama saya lagi Husairi dalam MK Channel. Pada kali ini saya ingin kongsikan pengalaman saya mengenai aspek mekanikal Proton Satria 1.6. Okey, ada beberapa komponen yang perlu diperhatikan ataupun diperiksa sebelum anda nak membeli Proton Satria 1.6 ni. Yang pertama sekali yang saya rasa tuan-tuan perlu tengok adalah pada bahagian throttle body. Okey, ini dia bahagian throttle body. Okey, bahagian throttle body ni kalau rosak, salah satu simptomnya adalah putaran enjin akan turun pada tahap yang minimum, sehingga kan apabila kita switch on aircon, bila kita hidupkan aircon kereta, enjin kita boleh mati. Ada beberapa penyelesaian untuk menangani masalah throttle body ni. Okey, dulu saya pernah tukar dia punya service kit. Sebenarnya throttle body ni boleh diservis. Apa yang terjadi adalah dalam throttle body tu ada beberapa gear yang dibuat daripada plastik. Jadi gear itulah yang mengawal naik turun kelajuan enjin. Jadi apabila gear-gear tu patah, kelajuan enjin tidak dapat dikawal dengan baik. Jadi apabila aircon dibuka, dipasang, RPM akan turun dengan mendadak dan menyebabkan enjin mati. Salah satunya adalah dengan menukar gear plastik tu. Banyak pomen dah boleh buat benda ni dan kosnya pun tak mahal mana dah sekarang. Saya pun biasa buat 2 kali kalau saya tak silap, dan setelah kerosakan tu berulang-ulang kali berlaku, apa yang saya telah buat, saya telah tukar throttle body ni kepada throttle body daripada satu model Mitsubishi yang saya dah lupa dah model tu, terpakai saja. Okey, apa yang saya buat adalah saya beli throttle body. Okey, pastikan throttle body itu adalah yang sesuai dengan Proton Satria. Dan apa yang saya buat adalah saya terpaksa menambah sedikit wayar ataupun kabel, disebabkan throttle body yang asal dia punya konektor ni di sebelah sini. Okey, sebelah sini sebenarnya, sebelah kanan konektor dia. Jadi bila digunakan throttle body yang second hand ni, saya terpaksa menambah wayar kerana konektornya sekarang sudah berada di sebelah sini. Okay, kosnya pada waktu tu adalah 430 kalau saya tak silap. Memang diberi sekali dengan dia punya gasket. Jadi benda ni boleh buat sendiri sebenarnya. Cuma selepas dipasang tu saya terpaksa pergi ke kedai yang ada scanner supaya boleh dilaraskan dia punya TPS ni. Okey, setelah saya rasa saya dah tukar pada tahun 2011, masih lagi berfungsi walaupun kadang-kadang ada buat hal juga, tapi tidaklah sampai ke tahap membuatkan enjin saya mati. Okey, kemudian adalah master brake pump. Okey, simptomnya adalah apabila brake tekan, kita tak rasa brake tu makan, so terpaksa tekan lagi sekali. Okey, first time tekan brake rasa tak ada apa-apa, second time tekan barulah ada respon kepada brake. Jadi ini satu benda kerosakan yang perlu diatasi dengan secepat mungkin. Kos pun tak banyak mana, saya ingat dalam 100 lebih kot. Dan last saya tukar pada tahun 2015. Okey, kemudian tengok juga pada bahagian power steering pump. Ini dia power steering pump. Ini power steering reservoir. Rubber sealnya boleh rosak dan menyebabkan kebocoran minyak power steering.
kita tak perlu tukar pump sebiji sebenarnya. Sebenarnya memang ada repair kit yang dijual di kedai alat ganti, tapi bergantung kepada mekanik lah, sama ada dia nak buat ataupun tidak. Saya dah repair benda ni pada tahun 2015 ke 2014, saya dah lupa lah. Kos kalau saya tak silap, servis kit tu harganya dalam RM45 kot. Upah pomen pun saya rasa dalam harga tu juga. So kos di bawah RM100 saya dah boleh dapat balik saya punya power steering pump yang berfungsi dan tak ada kebocoran lagi. Simptom kalau berlaku kebocoran adalah bila kita pusing full lock, akan ada sedikit bunyi pada sistem steering kita. Ini disebabkan oleh minyak power steering yang dah berkurangan, yang teramat sangat. Jadi untuk mengelakkan daripada kerosakan yang berkekalan kepada sistem power steering, dinasihatkan supaya periksa bahagian ni, dan jika berlaku kerosakan hendaklah dibaiki secepat mungkin. Okey, kemudian masalah yang common adalah pada kompresor aircon di bawah ni. Okey, apa yang terjadi adalah dia selalu rosak. Okey, saya ingat semenjak pakai kereta ni daripada tahun 2002, kalau tak silap saya 4 kali macam tu lah saya dah tukar kompresor aircon ni. Dan ini bukanlah kompresor aircon yang original, ianya kompresor aircon yang dah dimodifikasi daripada model lain, tapi yang ni menggunakan piston. Okey, jadi kos pun agak kasar jugalah. Kita nak tukar satu aircon kompresor ni pun banyak lagi benda yang perlu dibuat, benda-benda sampingan yang perlu dibuat apabila kita tukar kompresor aircon ni. Jadi belanjanya bawah 1000 lah, dalam 600 macam tu. Last saya tukar tahun 2017 kalau tak silap saya. Okey, next kita tengok pada bahagian soket-soket pula. Okey, soket-soket yang saya maksudkan adalah soket pada airflow meter ni. Ni pun dah crack, dah rosak. Boleh lagi dipakai tapi dia tak melekat dengan elok. Kalau tuan-tuan tengok di sini dah nampak pecah kan. So saya dah beli dia punya ni, cuma tak buat lagi. Okey, satu benda lagi adalah soket pada distributor. Ini sangat penting. Kalau berlaku sebarang short circuit di sini, memang enjin tak boleh start. Dan juga kalau tak di repair, air senang masuk dalam ni, boleh menyebabkan enjin mati juga. Ini pun saya dah beli, cuma tak sempat nak buat lagi. Kemudian kita tengok pada bahagian-bahagian cover plastik yang ada dalam enjin ni. Okay, jika tuan-tuan tengok, okey, di sini cover untuk wiring throttle body dan injector ni. Kalau tuan-tuan ada cadangan, boleh bantu saya dengan komen, sebab saya pun tak tahu di mana nak cari parts ni. Kalau boleh kita nak cari balik supaya benda ni nampak elok sikit lah. Sebenarnya fungsi dia tak terjejas pun, cuma mungkin akan mengganggu sedikit sebanyak apabila servis nak dibuat nanti. Okey, selain daripada itu, kita tengok pula pada bahagian hose, terutama sekali pada hose radiator. Okey, pastikan hose tu lembut lagi, tidak keras sangat. Selalunya yang akan rosak dulu adalah bahagian atas ni, kerana bahagian atas ni akan mendapat suhu air yang paling panas. Yang bawah ni dia dah terima yang dah lebih sejuk. Jadi selalunya akan rosak adalah bahagian atas dulu. Satu lagi,
komponen yang saya hendak kongsikan dia punya pengalaman maintenance adalah kotak gear ataupun gearbox. Tapi saya rasa untuk gearbox ni sahaja saya mesti buat satu siri perkongsian khas untuk gearbox sahaja, disebabkan saya dah banyak buat pembaikan terhadap gearbox ni, dan ia juga melibatkan kos yang paling besar setakat ni. Jadi untuk gearbox saya akan kongsi pada masa yang akan datang. Okey, sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Diharapkan konten pada kali ini bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe channel saya. Tekan butang notification supaya anda boleh menerima notification apabila saya update video-video yang terbaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.